Susulan itu terdapat pelbagai reaksi daripada ahli politik berhubung kerjasama yang diperlukan untuk menangani pandemik ini serta juga menjayakan belanjawan 2021. Dan antaranya termasuk setiausaha organisasi kebangsaan DAP dan ahli parlimen Seremban YB Anthony Luke Siufuk yang sudah bersedia menerusi Skype. Terima kasih bersama saya di Bulletin Awani. Dan YB, melihat kepada kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan para pemimpin parti politik semalam termasuk YB sendiri semalam, kebanyakannya dilihat agak positif. Dalam pandangan YB sendiri, adakah mampu satu konsensus nasional ataupun perjanjian dapat dicapai antara kesemua parti-parti politik di Malaysia untuk berhenti politiking ini, untuk juga bersama-sama berganding bahu memerangi COVID-19 dan juga menjayakan belanjawan? Ya, terima kasih. Saya memang yakin bahawa satu konsensus boleh dicapai sekiranya semua pihak lapang dada dan bersedia untuk duduk bersama demi kepentingan negara dan demi untuk kita memerangi wabak COVID-19. Kita cukup gembira dan menjunjung kasih ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Bagidaya Tuan Agong kerana telah membuat satu keputusan yang boleh dikatakan melegakan rakyat Malaysia dengan tidak berkenan untuk mengadakan darurat. Kerana kita tahu bahawa kalau darurat diisytiharkan, implikasinya cukup besar kepada negara kita. Dan dengan nasihat dan juga keputusan daripada Agong semalam, maka suka atau tidak, pihak yang berada dalam kerajaan pada hari ini, termasuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, kena menerima hakikat bahawa semua pihak kena bekerjasama. Kerana kedudukan di parlimen sudah tentunya tidak cukup kuat untuk pihak kerajaan. Dan tanpa sokongan dan kerjasama daripada pihak pembangkang, maka mungkin perjalanan parlimen itu sedikit terbantut. Tetapi kita dalam blok pembangkang sudah mengatakan bahawa kita bersedia untuk berunding dan untuk memberikan kerjasama supaya urusan kerajaan dan urusan pentadbiran negara dapat berjalan dengan lancar. Berhari dengan nasihat daripada Yang Tuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja. Jadi bagi saya, konsensus itu dapat dicapai sekiranya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri mengambil satu leadership untuk mengadakan rundingan dengan blok pembangkang. Bercakap tentang kerjasama, setakat ini adakah sebarang perbincangan atau rundingan diadakan antara pihak DAP dan parti-parti lain dalam Pakatan Harapan untuk mewujudkan kerjasama ini? Bagaimana? Memang apa yang saya nyatakan itu telah pun dilaporkan kepada pihak Majlis Kepimpinan dalam Pakatan Harapan. Dan Majlis Presiden Pakatan Harapan telah menyatakan ataupun telah memberikan persetujuan untuk saya untuk dan rakan-rakan untuk berunding dan untuk menyatakan pandangan kita. Termasuk juga ada beberapa siri mesyuarat tidak rasmi dan juga perjumpaan dengan rakan-rakan daripada parti yang lain untuk kita membincangkan kemungkinan tersebut. Tetapi apapun, saya yakin bahawa yang paling penting ialah Perdana Menteri sendiri kena mengambil langkah tersebut. Kerana kita boleh bincang, kita boleh duduk, kita boleh cakap. Tetapi kalau tidak ada keinginan politik atau political view daripada pihak Perdana Menteri, maka perkara ini tidak berjalan. Jadi saya yakin dan saya rasa bahawa ketika ini, selepas apa yang berlaku dalam tempoh 48 jam yang lalu, masa sudah sampai bahawa kita perlu mengadakan satu perbincangan yang serius. Dan perbincangan ini, saya yakin kerangka tu kita faham. Kerangka perbincangan itu sudah ada. Cuma adakah pihak Perdana Menteri sendiri akan mengambil keputusan untuk mengadakan undangan ini? Boleh kongsikan secara lebih konkret bentuk kerjasama yang boleh diberikan? Contohnya, ada pihak yang mengemukakan cadangan supply and confidence. Adakah itu satu cadangan yang juga dilihat wajar oleh pihak DAP sendiri? Apa pandangan YB? Itu memang sesuatu yang telah pun saya nyatakan 2 bulan yang lepas, bahawa kita boleh berbincang bagaimana untuk membolehkan segala rang undang-undang dan juga pembekalan. Yang paling penting ialah bajet pembekalan itu dapat diluluskan di parlimen. Kita tidak membangkang secara apa ni, secara melulu. Kita kalau diberikan ruang untuk kita berunding, untuk kita melihat dan memberikan input, tentunya kita juga boleh bersetuju. Umpamanya untuk pembekalan, untuk bajet. Kalau bajet itu adalah sesuatu yang baik dan sudah tentunya bajet diperlukan untuk pengurusan negara.
Sebab tentunya dalam bab itu kita bersetuju. Tapi juga kita kena lihat apakah hala tuju, dasar negara dan sebagainya. Jadi kita rasa bahawa kalau kita diberikan ruang untuk memberikan input dan juga perkara yang kita bincang ialah bagaimana kita boleh mengambil satu pendirian, mengambil satu pendekatan bahawa kalau ada rundingan itu berlaku, maka urusan kerajaan dapat dijalankan. Dapat umpamanya bajet itu dapat diluruskan. Jadi saya rasa supply and confidence itu adalah satu konsep yang telah pun dibincangkan dan telah pun dibahaskan secara banyak dalam beberapa minggu ini dan banyak pandangan oleh pakar-pakar perundangan dan juga political scientist telah memberikan pandangan. Dan saya yakin kalau perkara itu boleh kita putuskan, saya yakin itu mungkin antara jalan keluar yang boleh dilaksanakan. YB, kita bercakap tentang kerjasama yang mana ahli parlimen ataupun ahli politik pihak pembangkang banyak menunjukkan inisiatif yang agak positif untuk menunjukkan kerjasama ini. Tetapi adakah mungkin beberapa syarat tertentu diletakkan pada kerjasama ini? Sudah tentunya ada parameter yang kita sebut. Tetapi biarlah kita bincang bersama dalam majlis rundingan. Saya tak nak menggunakan platform media untuk menyatakan apakah syarat, apakah parameter itu. Kerana dalam sebarang rundingan, dalam sebarang perbincangan, tentunya ada syarat-syarat yang boleh disetujui oleh kedua-dua pihak. Dan saya yakin kalau rundingan itu berjalan dan ada mesyuarat dan juga ada perjumpaan antara pemimpin tertinggi di antara pihak kerajaan dengan pihak blok pembangkang, maka sebarang bentuk kerjasama ataupun syarat ataupun parameter yang kita inginkan boleh dikemukakan. Dan sudah tentunya dalam rundingan ada yang setuju dan yang bersetuju. Rundingan itu adalah bertujuan untuk mencari titik pertemuan. Apakah yang boleh dipersetujui bersama. Jadi itu bagi saya adalah lebih penting ialah kita bersetuju untuk adakan rundingan terlebih dahulu. Sebelum kita menyatakan syarat-syarat, saya tak nak letakkan apa-apa syarat melalui platform media, dan selepas itu rundingan itu tak jadi. Jadi biarlah kedua-dua pihak, kerajaan dan pembangkang, ada niat untuk berunding terlebih dahulu. Dan sudah tentunya dalam blok pembangkang, kita telah menyatakan berkali-kali bahawa kita bersedia untuk duduk semeja dengan pihak kerajaan. Dan sekarang ini bola itu adalah ditanggung, adalah digelanggang Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. YB, kalau kita dapat capai pun gencatan politik ketika ini, dalam pandangan YB, berapa lama agaknya boleh bertahan? Dan sekiranya kalau ada ahli parlimen, ahli politik yang masih lagi menunjukkan politiking itu, apa implikasinya? Saya rasa yakin bahawa selain nasihat yang di-Pertuan Agong, semua rakyat Malaysia juga tidak mahu melihat bahawa kita terpaksa menghadapi pilihan raya mengejut ataupun snap election. Dalam ketika ini, dalam tempoh bahawa wabak COVID-19 ini masih belum dikawal sepenuhnya, belum ada vaksin, saya yakin tidak ada rakyat Malaysia yang mahukan pilihan raya. Jadi kalau sesiapa yang menyebabkan pilihan raya mengejut itu diadakan, maka sudah tentunya pihak tersebut akan dipersalahkan oleh pengundi-pengundi. Jadi kita yakin bahawa kalau ada satu rundingan diadakan dan ada satu persetujuan dapat dicapai di antara blok kerajaan dengan blok pembangkang, sekurang-kurangnya ia dapat bertahan dalam tempoh 1 hingga 2 tahun. Kerana kita tempoh parlimen kita masih boleh berlanjutan sehingga bulan Jun 2023, iaitu lebih kurang 2.5 tahun daripada sekarang. Jadi dalam tempoh sekarang ini, sepatutnya kita menggunakan tempoh 2 tahun yang lebih dalam tempoh parlimen yang masih ada ini, kita gunakan sebaik-baiknya untuk memerangi wabak COVID-19. Dan kita yakin kalau tempoh 2 tahun ini, sudah tentunya vaksin mungkin sudah dapat dicari, dapat dihasilkan. Dan dalam tempoh 1-2 tahun, kita yakin bahawa kita boleh memulihkan keadaan daripada sekarang.